Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, untuk video kali ni saya nak share rutin harian sebagai seorang suri rumah lagi. Macam biasa, rutin saya memang tak menentu ya. Setiap hari akan ada perubahan. Walaupun saya ada jadual saya sendiri, tapi kadang-kadang tu saya tak ikut sangatlah, sebabnya bergantung kepada keadaan, bergantung kepada situasi rumah, bergantung kepada kekemasan rumah dan bergantung juga kepada jadual anak-anak saya. Kadang-kadang tu kita kena follow anak kita punya jadual jugalah kan. Okay, so untuk hari ini saya ada hutang lipat baju. Banyak gila baju yang saya tak lipat, berbakul-bakul, so saya akan settlekan lipat baju kejap lagi. Dan saya harap saya punya sharing ni bagi manfaat lah kepada korang semua dan memberi motivasi kepada mak-mak kat rumah yang tengah lemau, yang tak ada semangat nak buat kerja rumah. Jom kita kemas rumah sama-sama. Okay, first of all, saya nak settlekan rumah saya dululah. Rumah pula, nak settlekan bilik supaya time lipat baju nanti rasa macam lapang sikit dada ni. Okay, so korang just enjoy je watching. Bilik saya hari ni tak adalah bersepah sangat, just macam kebiasaan hari-hari lain. Setiap pagi memang akan messy sikit lah, barang merata sikit sebab yalah baru bangun tidur. Tadi pagi saya tak kemas terus, saya settlekan anak-anak dulu. Dah anak-anak pergi sekolah, barulah saya kemas bilik. Dan now saya nak vacuum dan mop lantai bilik. Okay, so ini mop ni saya guna yang Abbott punya. Sebelum ni saya pernah review, nanti saya share link dekat description box kalau korang berminat nak dapatkan vacuum yang macam saya pakai. Okay, alright, so jom kita start mengemas, jom kita start lipat baju. Okay, ni actually 3 bakul baju. Baju saya, baju husband, baju anak semua kat sini. Rasanya 3 hari kot ke 4 hari 3 hari rasanya saya tak lipat baju. So saya akan settlekan lipat baju hari ni, gantung baju and everything lah. Alright, so enjoy! Saya nak pergi masuk dapur pula sebab nak settlekan masak lunch untuk family saya. Dapur pun macam biasalah dari pagi tadi. After dah masak breakfast, saya tak masak lunch terus. Dan saya tak sempat nak kemas sangat pun dapur. So sekarang ni saya nak masak lunch, sambil-sambil tu saya kemaslah dapur. Okay, so korang enjoy je lah. Saya macam tak tahu nak cakap apa hari ni. Enjoy je watching this video, okay.
Okay, so sekarang ni saya sebenarnya ambil anak sekolah and then vacuum kereta sikit. Kereta sangatlah bersepah. So bagi angin luar masuk tu. Biasalah kereta mak-mak ni. Kereta mak-mak memang selalu bersepah. Anak saya suka makan dalam kereta. So inilah situasinya. Memang banyak habuk kat situ. Bawah tu lagi lah macam-macam benda ada. Saya tak kemas area lain pun. Saya just nak settlekan vacuum habuk. Okay, jom. Ni vacuum saya ada bawa. Anak pun dah balik dah. Saya nak kena ambil anak sekarang. So saya nak tunjuk. Ini hasil dia. Ni saya sempat vacuum kat depan je. So selalunya macam ni lah. Kalau macam sementara tunggu anak tu, saya akan buat something lah kat dalam kereta. Maybe menjahit ke atau baca ke. Kadang-kadang tu saya tengok movie. Ada hari tu saya akan kemas-kemas apa yang perlulah. Tak menentulah aktiviti saya dalam kereta. So, ibu-ibu lain, apa korang buat kalau tengah tunggu anak sekolah? Share sikit. Mana tahu lepas ni saya pun boleh follow kan korang punya rutin setiap kali tunggu anak buat apa. Okay, so itu saja sharing daripada saya untuk kali ini. Just a simple sharing housewife vlog macam tu. So, hope korang enjoy watching this video and dapat manfaat daripada video ni. Jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum. Thank you.